Okey, assalamualaikum guys. Hari ini saya nak tunjukkan cara membuka apa kita panggil ya. Ni blender punya bawah eh. Blender punya bawah ni saya punya ada problem sikit sebab bila kita penuhkan air dia akan menitis di bahagian sini ya. Mungkin getah dalam ni dah rosak. Tapi cara nak buka dia tu memang payahlah eh sebab saya pun tak tahu nak buka macam mana. Okey, jadi saya nak tunjukkan cara mudah untuk membuka orang panggil kopler kot benda ni, kopler eh, yang pusing bawah ni tu kena buka nak tengok apa yang rosak kat dalam ni. Ok, jadi brand ni brand Panasonic, mungkin lain brand lain cara lah. Okay, yang saya tunjuk ni ialah brand Panasonic. Jadi dekat sini dia ada dua lubang eh. Nampak dua lubang sini kiri, ni kanan, yang ini kiri eh. Rupanya lubang ni ada function rupanya. Kita kena gunakan pelayar muncung tirus ni. Tapi saya punya ni tak tirus sangat. Dia ada lagi yang mata dia lagi kecil daripada ni ujung ni. Tapi saya cuba juga guna yang ni. Okay, jadi kita letakkan dekat celah tu. Okay. Pada masa yang sama, korang hendaklah blok mata ni ha. Sebab bila kita pusing, dia yang mata ni pun ikut berpusing eh. Jadi kita kena blok lah. Jangan buat tanpa alas. Kalau tanpa alas nanti kopak tangan kau eh. Okay, letak alas macam ni, pegang dia. Kemudian pusing arah jam eh. Pusing arah jam. Okay, cuba pusing arah jam supaya dia longgar dan boleh dibuka. Okay, saya cuba masukkan mata dia dekat dalam bulatan yang saya cakap tadi. Okay, masukkan dalam bulatan tu, tengok boleh buka tak. Boleh lah bro. Boleh. Korang kena masukkan mata dia dalam bulatan. Tak sangka pula saya punya payah ni boleh rupanya. Masukkan dalam bulatan yang kiri dan kanan tu, dan dia memang smooth ya. Smooth ya. Ini ketat. Ini buka. Okay, buka arah jam eh, arah jam. Okay, lepas tu sekejap eh, saya pun first time buka benda ni. Okay, pusing lagi, pusing. Ini dah longgar tapi masih tak boleh buka, tak tahu kenapa dah longgar dah. Okay, nampak mata dia macam dah bergerak eh. Cuma saya perlu pusing lagi arah jam. Tapi dia ketat sikit. Boleh je longgar lepas tu dia ketat sikit. Okay, cuba lagi. Okay, benda dah lama eh. Benda dah lama. Jadi payah sikit pun cara nak buka dia ni. Ketat. Tapi dia memang boleh pusing. Pusing. Pusing eh, kalau korang nampak tu mata dia apa, dia punya mata skru tu memang dah longgar. Okey. Oops. Masuk kembali. Okey, saya rasa boleh buka ni. Kalau tidak longgar dah. Okey. Okey, sekarang dah longgar, dah boleh buka. Ah, korang tengoklah dia punya karat tu kan. Dah berapa lama memang tak pernah buka punya tempat ni. Selagi tak rosak, selagi tak menitik air, memang kita takkan buka. Okay, ni saya tunjukkan kepada korang cara nak buka getah di bawah base ataupun tapak blender. Okay, ingat eh, kena gunakan pelayar skru, pelayar mata tirus eh. Mata tirus ni dan muncung dia tu korang kepak lah. Korang kepak bagi betul-betul boleh masuk dekat. Nampak tak ada lubang tu? Ni lubang. Okay, ada lubang eh. Tu. Kanan dan lubang kiri. Dia setentang je. Masuk je. Agaknya memang
dia direka untuk dimasukkan mata apa, sesuai dimasukkan untuk mata pelayan penjun tiru. Sebab tinggal mengam je, habis sekepak mengam-mengam masuk dalam lubang ni. Okey, jadi dalam ni kita bolehlah tarik keluar mata blender, boleh tarik keluar mata blender. Dan saya nak check kenapa dia leaking bila masukkan air dalam blender ni. Okey. Okey, dah pop keluar. Nampaknya mungkin ada getah yang dah habis dalam ni dan yang perlu saya gantilah. Okey. Okey, itu saja. Yang lain-lain tu saya tak tahu apa masalah dia. Yang penting saya dah berjaya buka getah ni. Okey, dengan menggunakan bantuan pelayar muncung tirus dan juga mesti ada kain, kain apa-apalah yang tebal yang boleh korang blok mata ni daripada berpusing. Kalau tak ada kain mungkin boleh mencederakan tapak tangan korang lah. Okey, itu saja. Bye bye. Okey, lepas buka saya nak tunjuk pula cara untuk pasang semula getah untuk tapak blender ni. Mula-mula kita masukkan balik besi ni. Okey, masukkan macam tu saja. Kemudian tahan dengan tangan. Okey. Lepas tu masukkan dia punya mata blender dalam lubang. Pastikan ada besi besi ni ya, besi penahan kot ya, besi penahan ni. Okey, masukkan. Okey, sampai dia terjulur keluar dia punya mata skru dia. Kemudian ambil getah ni. Okey, kemudian masukkan macam tu. Kemudian pelayar muncung tirus. Okey. Kalau boleh siap-siaplah. Siap-siap masukkan muncung dia tu dekat lubang tadi tu, dua lubang tu. Siap-siap masuk senang eh. Jadi dia dah macam tu, kita hanya just pusing saja. Okey, kemudian okey, masukkan di dalam mata skru dan jangan lupa tahan dengan kain untuk mengelakkan kecederaan. Kain tebal. Saya guna ni kain alas piuk ni. Tebal kain ni. Okey. Okey, yang ini kemudian masukkan dekat mata skru dan pusing arah lawan jam. Okey, pusing sahaja sehinggalah mencapai tahap ketat dia. Pusing arah jam. Okey, pusing sehingga ketat. Okey, dah ketat tu kalau boleh paling kuat kita boleh buat lah. Okey, macam ni, ni dah ketat dah ni. Okey, dah ketat dan cuba test. Cuba test. Okey, nampak dah pusing. Okey, jadi itu saja yang saya nak tunjukkan. Kalau korang rasa video ini bermanfaat, sila like, komen pengalaman korang dan subscribe. Okey, bye-bye. Ciao.